Saya telah meneliti ucapan yang merupakan yang dibuat pada Selasa 7 Ogos 2018 yang lalu dan isi kandungan laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara PSE, maka saya dah mendapati tidak terdapat unsur prima facie yang berhormat bagan merangkap Menteri Kewangan telah melirukan Dewan dan oleh itu tidak terjatuh di bawah peraturan mesyuarat 36 pasal 12. Ya, Puan Mat, isu yang berbangkit bukan soal prosedur dan sebagainya. Tetapi isu yang berbangkit adalah soal tuduhan merompak. PSE mengatakan tidak ada pun kehilangan wang tersebut. Bermakna tuduhan merompak adalah salah kerana wang masih berada di dalam akaun. Rompak bermakna duit hilang dan sebagainya. Oh, no. Digunakan untuk kepentingan diri speaker, dan sebagainya. Speaker. Tetapi perkara ini tidak berlaku, Sabah. Okey. Kita saya dapat keputusan. Ya, betul. Adakah yang dipertua sekarang hari ini setuju bersetuju bahawa berlaku dirompakkan? Dirompak. Itu saja. Bagi saya, isu saya adalah rompak. Isunya rompak. Kalau Tuan Speaker setuju ia jadi rompak, Tuan Speaker boleh beritahu sekarang bahawa setuju dirompak. Jangan createkan presiden yang salah Tuan di dalam Tuan Dewan Tuan. Ini. Saya Speaker memberikan signal yang salah kepada Dewan, iaitu ahli-ahli selepas ini tidak perlu lagi ikut peraturan yang ada. Kalau kita lihat keputusan speaker yang lepas, kalau keluar ahli parlimen daripada pembangkang hanya kerana mengatakan fondan pasir salah, dihalau keluar hanya kerana menegur menteri dan sebagainya. Begitu serius untuk mengendalikan dewan ini dengan aman, tiba-tiba soal ini. Betul, Tuan Yang Dipertua telah buat keputusan. Teri Pertua. Pertua dalam mutabak. Teri Pertua. Dalam sesi yang lepas. Dalam sesi yang lepas, saya telah saya pasal isu rompak ni boleh take my hands. Saya bergaduh dengan Tuan Yang Dipertua. Siapa makan kiri dia lah sepedas. Istilah rompak. Mereka makan kiri sebab itu mereka rasa pedas. Tuan Betul. Rompakan memang betul. Apa? Saya rujuk kepada laporan PSE yang disebut oleh Yang Dipertua tadi. Di sini berlakunya satu kemusykilan, ya, sebab ada laporan daripada Jabatan Audit Negara dan perkara ini diperakukan dalam laporan PSE. Dalam laporan Jabatan Audit Negara disebutkan bahawa sehingga 10 hari bulan April tahun ini 2019, status telah diluluskan tetapi belum dibayar adalah 6 bilion ringgit, bukannya 19 bilion ringgit. Kalau sekiranya ada perakuan daripada Jabatan Audit Negara yang mengatakan bahawa jumlah yang diluluskan, yang di-verify, yang good to pay back input tax credit adalah 6 bilion ringgit, maka kenapa duit itu perlu duduk dalam akaun PST dan tidak digunakan untuk cash flow purposes yang lain dengan isi? Sebab itu bila yang berhormat Menteri Kewangan sebut dalam perbahasan dengan saya bahawa semuanya sudah verified. He's in the handset. He said all are verified. Itu sudah tidak betul. Ini Jabatan Audit Negara punya laporan. So sebab itu kita minta dirujuk kerana jumlah tersebut as of April 2019 dengan izin masih lagi belum diluluskan untuk bayar balik. Betul. Setelah itu kita minta dirujuk. Kalau Tuan Yang Dipertua rujuk kepada laporan PSE, I've read it as well, sir. And that is a material point yang perlu dirujuk Menteri kepada Jawatan Kuasa Hak. Yang Mohd bahkan telah beberapa kali mengulangi perkataan-perkataan perompak-merompak dan tak pernah ditarik balik. Adakah Yang Mohd Speaker ketika ini membenarkan perkataan-perkataan kurang sopan yang digunakan di dalam dewan ini? Ini yang kita pertikaikan. Tiga puluh enam sangkaan jahat. Sebab apabila dia kata merompak, bermakna dia ada sangkaan jahat di bawah 36. Sebab itu dalam sesi yang lepas saya dah bangkitkan perkara ini. Tetapi di mana speaker tidak adil dan juga Menteri Kewangan pun tak mau tarik balik. Kita minta tarik balik saja. Jangan tuduh merompak, itu saja. Itu saja yang kita minta. Kalau banyak kata Menteri Kewangan dan juga di mana speaker ketika itu berlaku adil, tak takkan berpanjangan kisah ini.
kita suka tarik merompak tu saja. Tuan Speaker, susah kena tarik balik. Yeah. Kami kena halau dewan. Saya ke dewan menteri. Saya suruh ke dewan 49. Tarik balik saja. Okey, serasuah sedang dibicarakan boleh tarik balik. Ini apa salah tarik balik? Speaker. Peraturan Mesyuarat 99 kuasa Speaker. Saya ingin mengingatkan semua ahli dalam dewan ini kepada laporan PAC ini ke surat 50 para 4. Apakah bunyinya? Tidak ada kehilangan wang dalam kutipan hasil kisah ini. Tidak ada kehilangan wang. Nanti tidak ada rumpah. Tidak ada ruling. Yang Mohd Speaker. Peraturan apa? Saya kita dengar peraturan suara, silakan. Saya dah dengar, dah sebut peraturan 364. Tak ada telinga kah? Yang Mohd Speaker, Bak Rulim, peraturan 364, peraturan 366. Yeah. Mengenai perkataan merompak-perompak tersebut, adakah boleh dibenarkan digunakan di dalam dewan ini? Itu saja saya minta ruling. Tapi akhir kata, keputusan Speaker adalah muktamad. Silakan. Speaker dah cadang usul. Saya menghormati keputusan Speaker. Bagan tidak akan tarik balik perkataan merompak. Speaker. Saya juga tidak mau tarik balik perkataan komunis kepada DAP. DAP adalah komunis. Saya tak tarik balik. Dengan itu, keputusan diri sendiri adalah komunis. Saya minta Yang Amat Berhormat pertimbangkan bagaimana komunis boleh berada dalam kerajaan. Speaker, nampaknya cuba mempertahankan. Cuba mempertahankan YB Bagan dan tindakan itu seolah-olah mempertahankan tuduhan YB Bagan yang mengatakan duit GST dirompak oleh kerajaan yang lepas. Sedangkan laporan PAC jelas mengatakan bahawa tidak ada wang yang hilang pun. 19.4 bilion itu masih berada di dalam akaun. Kita pun cuba memberikan jalan keluar, jalan kompromi yang lebih lembut, iaitu kita tidak perlu rujuk dengan syarat YB Bagan memohon maaf dan tarik balik tuduhan yang dilakukan. Tapi perkara ini tidak juga berlaku. Kita tak persoalkan tuduhan-tuduhan lain yang berkaitan dengan prosedur, kita tak persoalkan. Yang kita persoalkan adalah tuduhan sebagai perompak. Kalau Bagan berjiwa besar, oleh kerana PAC telah pun membuktikan sebaliknya, patutnya dia datang dalam dewan memohon maaf dan tarik balik segala tuduhan. Sebab sebelum ini pun, kalau kita rujuk pada seseorang kenyataan kuasa hak dan kebebasan, kalau dia nak tarik balik kenyataan, masih sempat. Okay. Kita tak akan rujuk pada jawatan kuasa. Tapi hari ini dia tak nak. Akaunten negara sendiri telah mengesahkan bahawa duit cukup boleh rujuk kepada buku yang dibuat di laporan apa ni PAC ini, duit cukup untuk pulangkan refundable GST ini yang dikatakan dirompak ini. Jadi dijawab oleh akaunter negara dua kali cukup untuk membayar balik. Cuma duit itu dimasukkan dalam consolidated account, consolidation account yang sepatutnya masuk dalam teras otomatik. Tidak ada berlaku rompakan. Inilah yang kita pertikaikan, keputusan Speaker pada hari ini yang sangat bias bagi kita.